Yeah. And I saw the Tuhan Soda. No, waktu panggilan kedai sok lain juga. Apa tu? Kedai mana? Oh. Nah, jom. Banyaknya bangau. Eh. Tengok tu. Apa tu bangau ke? Banyak ada yang bangau kat sini. Ada burung. Bang, ai pancut. Ai pancut. Oh, ni bazar. Jom besar. Jom besar. Ya. Eh, Tati. Sini. Eh. Slow, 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 slow. Slow, slow. Ya.